Apakah sebenarnya ICET? ICET atau Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum merupakan konvensyen pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yang Malaysia kini menolak untuk diratifikasikan. Pada dasarnya, ICET ialah deklarasi bahawa sebuah negara komited dalam penghapusan diskriminasi kaum dan menggalakkan toleransi dan kefahaman antara semua kaum. Berkuat kuasa dari tahun 1969, 179 negara telah meratifikasikan ICET. Malaysia merupakan antara 14 buah negara yang masih belum bertindak atas konvensyen ini. Negara kita sebaris dengan negara seperti Myanmar, North Korea dan South Sudan dalam segi aspek ini. Seperti yang dilihat pada permulaan video, terdapat ramai kumpulan yang amat vokal dalam menyuarakan perasaan tidak berpuas hati dengan idea ICET. Seramai 208,998 orang rakyat Malaysia telah menandatangani sebuah petisyen yang membantah ratifikasi konvensyen ICET. Selain itu, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak telah menyertai protes yang juga bertujuan bantahan yang dianjurkan pada 8 Disember tahun 2018 di Kuala Lumpur. Justifikasi kebanyakan pembantah ICET ini adalah bahawa konvensyen tersebut bercagar dengan Perlembagaan Malaysia dari segi hak istimewa Bumi Putera. Mereka berpendapat bahawa hak-hak tersebut yang disenaraikan dalam artikel 153 Perlembagaan Persekutuan akan dimansuhkan dengan implementasi ICET. Menurut laman petisyen bantahan, sekiranya ICET diratifikasikan, kesan-kesannya ada seperti berikut. MARA hendaklah ditutup, MRSM hendaklah ditutup, UiTM hendaklah ditutup, Reserve Tanah Melayu hendaklah dihapuskan, Askar Regimen Melayu merupakan sesuatu diskriminasi, beasiswa khusus untuk sesuatu kumpulan etnik hendaklah dihapus dan sebagainya. Pengaruh sentimen anti-ICET sangat kuat sehingga ahli-ahli pendapat Pakatan Harapan telah menyatakan bahawa ICET akan ditolak jika ia didapati meremehkan kesultanan, kedudukan Islam dan peruntukan perlembagaan yang lain. Perdana Menteri terkini, Tun Dr. Mahathir, juga pernah menyatakan bahawa ianya adalah mustahil untuk melaksanakan perubahan kepada perlembagaan disebabkan ini akan memerlukan persetujuan majoriti 2/3 Parlimen. Tetapi ada juga pakar yang menyatakan bahawa untuk meratifikasikan ICET, peruntukan dalam perlembagaan tidak perlu diubah. Pertamanya, ICET tidak akan membawa apapun kesan terhadap artikel 153 kerana di bawah artikel 1/4 Konvensyen ICET, peruntukan istimewa yang terdapat dalam Perlembagaan Malaysia tidak dilihat sebagai diskriminasi kaum. Malah, ia dianggap sebagai tindakan afirmatif yang disetujui oleh ICET dan boleh dikekalkan. Dari segi status Islam sebagai agama rasmi, ICET juga tidak bertentangan dengan Perlembagaan Persekutuan. ICET menyatakan bahawa semua mempunyai hak kepada kebebasan beragama dan hak ini juga boleh dilihat bawah artikel 11 sub 1 Perlembagaan. Bila kita melihat kepada hujah ICET akan melemahkan dan menarik kuasa kesultanan pula, konvensyen tersebut sebenarnya tidak berkata apa-apa tentang sistem pemerintah. Walaupun ianya ada segala perkara yang dilindungi di bawah Perlembagaan Persekutuan, iaitu sistem monarki negara Malaysia, tidak boleh disentuh kerana perlembagaan dianggap sebagai peruntukan tertinggi di negara. Dengan itu, fakta-fakta utama dan gambaran keseluruhan telah dibentangkan. Marilah kita melihat pandangan komuniti Sunway University tentang isu ICET ini. Cikgu boleh ceritakan sikit tentang pengalaman tersebut? Waktu tu saya dekat UK belajar dan saya tak pakai tudung time tu. So diorang ingat saya Cina. So diorang cakap, Cina, balik your own country lah, something like that. Chinese people, yeah, like that. Yes. Okay, yeah. Okay, there was once where I had to like find house for my friend because he was moving out somewhere.
he didn't really get a place nearby the school because we were like Form 1, Form 2 like that. So we had to continue in the same school. We didn't want to like, change schools and all, it was a bit tough. So we found this house where they just left their number for the renting the house. So we called up and then we were talking about the details. We were happy that we got a place. Like after a few minutes passed by, then she started asking about our racial details and all. When we were saying that we were Indians, that's why she stopped us and then she was like, oh, she only needed Chinese people to be coming in. They only wanted Chinese people. Well, yeah, because when I was younger, me and my younger cousins were playing in the field, and suddenly a bunch of Malay or Indian boys came over and chased us out on the field just because that they threatened us, saying that their father was a policeman and they had the right over to play in the field. Yes, I have. It goes back to my school days where I was segregated to sit in groups according to my race, and I was even at times made fun of in school because they were like, oh, dear India and stuff like that, and it really happened very often. And even in terms of choosing those who deserve positions or awards in schools, they will always, like, race will always come in the picture, not really someone's merits. So that was big racial discrimination in my life. Yeah. Yes, I have. One time when my cousins and I were at a restaurant, at a mama restaurant, when we ordered like tom yum soup, they put beef in it and they served it to us without asking us if we would eat or not. If we do eat beef. Yeah. Okay. Yes, I've heard of it. Yes. Yeah. Yeah, I've heard of it. Okay. If Malaysia signs ISA, right, I don't think so there's going to be much effect to Malaysia as a whole. Even, I don't think so any like racial discrimination will happen because we have the constitution to protect the rights of Malays, and also the constitution also protects the rights of like everyone in Malaysia. Yeah. Okay. I think it will be a very good thing. At first, I don't think it'll be very okay for some people at first, but eventually, I think if you see the bigger picture, it's a good thing for the country. Everyone gets equal job opportunities, and that like every company doesn't have to specify a specific race in order to join a company. Yeah. I guess there are the good and the bad. The good, I feel like Malaysians will not look so much into race. This goes to things like education and stuff like that. A lot of things, even social interactions as well. Because I really think that if you put a barrier between that, it's just gonna get even worse. Especially if you acknowledge that there's no such thing as racial discrimination, that there's no policy towards racial discrimination, people would break down that barrier of having this disparity between races. Yeah, but also I understand the other argument to it that some people still want to maintain that Bumiputra rights, the Malay rights. So yeah. Pada saya, ya, sebabkan perkara ni dah termaktub kat dalam perlembagaan yang mana Melayu ada hak keistimewaan dia sendiri, dan bukan Melayu saja tapi Bumiputra itu termasuk dengan ras dan sebagainya. Bagi saya benda ni memang dah jadi kita punya asas negara, jadi kenapa kita nak ubah? The constitution is not law in the sense that yes, it has been given as a guideline, but when times change, the constitution has to change as well. Like many things from the constitution has been added to it, like internet law and stuff that are not implemented those days but have been implemented now. So in the same sense that this kind of discrimination was not existed when the constitution was made, and now that we are looking at rights and people rights and human rights and racial rights, I think that instead of changing the constitution, it should be added to it in better description. Saya rasa ya, betul, bercanggah kerana apa yang kita tahu pasal perlembagaan Malaysia about Sultan, about kedudukan orang Melayu semua tu. Tapi kalau ada ICER, dia akan jadi macam to get rid of all
semua benda tu lah. And yes, it's bercanggah, tapi like some people say, perlembagaan kita lagi tinggi daripada apa yang ICERT is going to menitik beratkan. Okay, so I tak rasa ada problem. And then lagi satu, dia tak cakap if it's implemented, kalau implemented doesn't mean that tak bermaksud ICERT ni akan kena ikut 100%. Kita boleh choose apa yang kita rasa is good for our country and what doesn't bercanggah or something, because apa yang kita dah ada selama ni has been going on for lama kan. So itu pendapat saya. Perlu, tapi pada masa sekarang kerajaan perlu lebih mempromosikan dan membuat like TED Talk to the people untuk memahami lebih pada ICERT, kerana saya rasa rakyat Malaysia ni lebih kepada dia tidak tahu apa itu ICERT, dan sebab itulah ada rumus-rumus mengatakan ICERT ini akan mencabar ketuanan Melayu. Yeah. My honest opinion is actually Malaysia should implement ICERT, but the main problem is actually the people itself, because of their mindsets. Like, they are still thinking, oh, we are protected, we shouldn't work hard, we will always get this. I think we should change the mindset. So once we change the mindset, then only ICERT will be accepted. Pada maksud saya tak kot, sebab benda tu sebab waktu awal-awal waktu zaman kita baru nak dapat kemerdekaan semua dulu, benda tu memang dah dipersetujui oleh semua orang, dan macam tu lah. Pada 31 Januari, terdapat 19 orang di Sunway University telah membuat temu tugas tentang ICERT. Ada 11 orang Cina, 4 orang Melayu dan 4 orang Indian. Antara 19 orang ini, terdapat 10 orang pernah mengalami diskriminasi dan 9 orang tidak pernah mengalami diskriminasi. Dalam graf statistik tersebut, semua orang ini tahu tentang ICERT. Akhirnya, terdapat 18 orang bersetuju kerajaan Malaysia untuk menerima konvensyen antarabangsa berkenaan ICERT dan seorang tidak bersetuju. Dalam masa yang singkat, ICERT susahlah diterima oleh semua rakyat, tetapi pada masa depan, ICERT boleh diterima supaya dapat mengeluarkan diskriminasi di Malaysia. Oleh sebab itu, pihak kerajaan haruslah melaksanakan pelbagai rancangan untuk mengurangkan kes diskriminasi di Malaysia supaya dapat mewujudkan masyarakat yang harmoni. Jadi, itulah pandangan komuniti Sunway University tentang isu ICERT ini. Dengan pelbagai pandangan dan pendapat yang telah dikemukakan, akhirnya apapun perubahan yang positif yang ingin kita melihat di Malaysia bergantung kepada kita. Ini tugas kita sebagai rakyat Malaysia yang berbilang kaum untuk memastikan negara kita menjadi sebaik mungkin. Sekian, terima kasih.